Para hadirin yang dihormati, kini tibalah masa untuk acara seterusnya sebagai meraikan tokoh perkhidmatan awam yang akan dinobatkan sebagai penerima anugerah Fellow Intan 2016. Untuk memperkenalkan tokoh yang akan menyertai barisan pemimpin terulung perkhidmatan awam sebagai Fellow Intan ke-27, majlis dengan segala hormatnya mempersilakan yang berbahagia Datuk Dr. Mazlan Yusof, Pengarah Intan, untuk menyampaikan ucap jasa penerima anugerah Fellow Intan 2016. Dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Bak tercatat dalam Gurinda Melayu, bagai dakwat pada kertas, bagai jahitan pada kain, bagai takik pada kayu, bagai pamor pada keris, bagai tempa pada besi. Sumbangan dan jasa bakti yang dicurahkan oleh tokoh ini begitu bermakna kepada kesejahteraan rakyat. Laksana kejora yang terbit pada malam gelita, kerlipannya bersinar indah menghiasi langit sejarah perkhidmatan awam negara. Umpama hulu balang perkhidmatan awam yang terbilang, tanggungjawabnya jelas melindungi kepentingan anak bangsa. Sesungguhnya, perkhidmatan awam amat terhutang budi atas sumbangan beliau dalam penggubalan dasar-dasar ekonomi yang menjadi asas pembinaan negara. Tak kala negara menyongsong gelora ekonomi, beliau tampil sebagai wira bagi merungkai kekusutan yang dihadapi, melerai cabaran dan tribulasi, mengatur langkah merencana strategi, memulih ekonomi demi pertiwi. Insan yang menjadi kebanggaan watan ini ialah yang berbahagia, Tan Sri Datuk Sri Dr. Sulaiman Mahbub. Dalam memimpin, lakunya cergas, mahirnya tinggi, pengetahuannya luas, berfikir cepat, bekerja pantas, menghadapi mehnah tiada cemas, menunai tugas pantang bermalas. Diputerakan pada tanggal 25 Julai 1948 di daerah Pontian, Johor, Tan Sri Datuk Sri Dr. Sulaiman dibesarkan dalam keluarga yang teguh pegangan agamanya. Ayahandanya merupakan seorang naib kadhi dan bondanya seorang suri rumah. Beliau menerima pendidikan asas di Sekolah Rendah Tengku Mahmud Iskandar, Pontian, Johor, dan telah menamatkan darjah khas pendidikan agama di Sekolah Agama Bandar Pontian, Johor. Selanjutnya, Sekolah Menengah Inggeris Pontian dan English College Johor Bahru menjadi institusi tempat beliau menyelesaikan pengajian menengahnya. Ternyata ayahanda beliau merupakan tonggak kekuatan dalam mengharungi jerih-perih kehidupan. Titipan pesanan ayahandanya agar jika jatuh ke laut menjadi pulau, jika terdampar darat menjadi gunung, tersemat sebagai azimat kepadanya untuk berbakti kepada nusa dan bangsa. Sebaik memperoleh ijazah sarjana muda ekonomi dengan kepujian dari Universiti Melaya, anak muda ini terus menyertai sektor awam pada 1 April 1971. Langkahan pertama memasuki perkhidmatan awam benar-benar menyentuh hatinya. Menerusi penempatannya di Jabatan Perpaduan Negara, Tan Sri Datuk Sri Dr. Sulaiman menginsafi bahawa perpaduan dan kesejahteraan negara adalah laksana dua permukaan pada shilling yang sama. Two sides of the same coin. Kedua-duanya amat saling melengkapi dalam upaya menzahirkan pembentukan sebuah negara Malaysia yang dicita-citakan. Dalam menepani era pasca 13 Mei 1969, proklamasi rukun negara sebagai ideologi negara menjadi tiang suri ampuh untuk menyokong kebersamaan rakyat. Bagi Tan Sri Datuk Sri Dr. Sulaiman Mahbub, kelima-lima prinsip rukun negara tersebut merupakan mantra keramat yang harus didakap kukuh oleh setiap warga yang cintakan perpaduan dan keharmonian tanah air tercinta ini. Perencanaan dan pelaksanaan dasar-dasar ekonomi merupakan bidang yang sangat dekat di hatinya.
Justru penempatan Tan Sri Datuk Seri Dr. Sulaiman Mahbub di unit perancang ekonomi Jabatan Perdana Menteri pada tahun 1972 hingga 1982 menjadi satu persinggahan penuh bermakna dalam perjalanan kerjayanya. Pada era tersebut, Tan Sri Datuk Seri Dr. Sulaiman terlibat secara langsung dalam menjayakan Dasar Ekonomi Baru atau DEB, iaitu agenda afirmatif kerajaan dalam membasmi kemiskinan dan merubah struktur ekonomi masyarakat Malaysia yang majmuk lagi unik ini. Pada waktu itu, Malaysia merupakan antara negara pertama di dunia yang melaksanakan perekayasaan sosioekonomi atau socio-economic re-engineering berteraskan agihan dan kesaksamaan. Sebagai pegawai muda, Tan Sri Datuk Sri terlibat mengasaskan profil kemiskinan dan garis kemiskinan yang sehingga kini masih terus digunapakai. Persis ungkapan Albert Einstein, "Striving for social justice is the most valuable thing to do in life." Legasi tersebut ditinggalkan oleh Tan Sri Datuk Sri Dr. Sulaiman Mahbub setelah berkhidmat selama 10 tahun di agensi pusat berkenaan. Penganugerahan ijazah Doktor Falsafah atau PhD in Development Planning dari Syracuse University, iaitu gapura pengajian tinggi tersohor dalam bidang dasar awam di Amerika Syarikat, merupakan serlahan ketinggian keilmuannya. Sekembalinya beliau ke tanah air, Yang Berbahagia Datuk Seri, Yang Berbahagia Tan Sri Datuk Seri Dr. Sulaiman ditempatkan di Kementerian Keuangan pada tahun 1985. Tidak berapa lama kemudian, kegawatan ekonomi melanda dunia sehingga memberi kesan ke atas tahap inflasi dan kedudukan keuangan negara. Beliau terlibat secara langsung dalam ikhtiar pemulihan ekonomi negara menerusi penyesuaian struktural yang melibatkan pembentukan dasar fiskal, pengurangan cukai, penurunan perbelanjaan awam dan pengenalan program penswastaan. Perjalanan kerjaya tokoh ini sememangnya penuh warna-warni. Tan Sri Datuk Seri Dr. Sulaiman Mahbub pernah dipinjamkan sebagai ketua eksekutif di Malaysian Institute of Economic Research atau MIER, iaitu sebuah agensi pemikir dalam bidang ekonomi dan keuangan. Selanjutnya, beliau dipinjamkan pula ke Universiti Utara Malaysia atau UUM sebagai timbalan Naib Chancellor Pembangunan. Benarlah bagai dikata orang, senang dan susah rencah kehidupan, kelam dan cerah permainan alam. Tiba masanya mendung berarak memayungi kehidupan. Berikutan krisis keuangan yang melanda Asia Timur pada tahun 1997-1998, nilai mata wang ringgit jatuh merudum dan indeks pasaran saham menjadi tidak menentu. Di tengah-tengah kekalutan ini, Tan Sri Datuk Seri Dr. Sulaiman Mahbub telah dipanggil bertugas sebagai Ketua Sekretariat pada Majlis Tindakan Ekonomi Negara atau M10 untuk merangka langkah-langkah pemulihan ekonomi negara. Menerusi langkah-langkah inovatif seperti menambah nilai ringgit kepada RM3.80 bagi setiap $1 Amerika, menguatkuasakan kawalan modal dan mengurangkan kadar faedah pinjaman, ekonomi negara dapat distabilkan semula. Beliau merupakan tokoh penjawat awam yang menasihati kerajaan dalam membuat keputusan tepat pada detik yang genting demi memulihkan ekonomi negara menerusi tindakan-tindakan berani tersebut. Ternyata langkah-langkah strategik tersebut merupakan preskripsi yang betul dan berjaya menggerakkan semula momentum pertumbuhan ekonomi negara. Dari lensa Tan Sri Datuk Seri Dr. Sulaiman Mahbub, pencapaian monumental tersebut merupakan artikulasi kedaulatan ekonomi negara kerana ia dilaksanakan tanpa mengikut telunjuk institusi keuangan antarabangsa. Bertuah serai pada umbinya, bertuah enau pada pucuknya, bertuah ayam pada balungnya, bertuah pemimpin pada bijaknya. Ketokohan dan kewibawaan yang dipamerkan telah membawa Tan Sri Datuk Seri Dr. Sulaiman Mahbub ke mercu kerianya, iaitu sebagai Ketua Setiausaha Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna bagi tempoh 2001 hingga 2004. Beliau telah mengubah haluan kementerian agar sejajar dengan model pembangunan ekonomi baru yang memberi penekanan
pada dasar pemerkasaan harta intelek dan pengukuhan takbir urus korporat. Setelah melewati perjalanan kerjaya yang penuh gilang gemilang selama 33 tahun, 3 bulan, 3 minggu dan 3 hari, beliau akhirnya mengundur diri daripada pemerintahan awam dengan bersara wajib pada 25 Julai 2004. Namun begitu, sumbangan beliau terus ditagih dan perkhidmatan beliau masih diperlukan oleh kerajaan. Setelah bersara, Tan Sri Datuk Seri Dr. Sulaiman telah dilantik menerajui Institute Integrity Malaysia atau IIM sebagai founding president. Selaras dengan pelaksanaan Plan Integrity Nasional, beliau telah meletakkan pemantapan etika, moral dan integrity sebagai keutamaan dalam sektor awam, swasta dan community. Benarlah kata perbilangan adat, jika kaya, hendakkan emasnya. Jika alim, pohonkan doanya. Jika rajin, harapkan kerjanya. Jika cerdik, mahukan ilmunya. Tanpa diduga, setelah bersara selama lebih 2 tahun, Tan Sri Datuk Sri Dr. Sulaiman telah dilantik sebagai Ketua Pengarah Unit Perancang Ekonomi Jabatan Perdana Menteri pada tahun 2006. Kepulangan beliau untuk memimpin agensi pusat tersebut merupakan manifestasi kepercayaan kerajaan terhadap kebolehan dan kebijaksanaannya merencana takbir urus ekonomi negara. Kemunculan beliau di arena korporat tanah air pula ditandai dengan pelantikan beliau sebagai pengurusi Malaysian Investment Development Authority atau MIDA dari tahun 2010 hingga 2012. Selanjutnya beliau telah dilantik sebagai pengurusi Jambatan Kedua Sdn Berhad yang berjaya menyudahkan pembinaan Jambatan Sultan Abdul Halim Muazzam Shah Pulau Pinang, iaitu jambatan terpanjang di Asia Tenggara sejauh 24 km. Kejayaan tersebut telah mengukir nama Malaysia dalam senarai kemasyhuran kejuruteraan awam global menerusi anugerah pingat Brunel selain Green Apple Award 2013 di United Kingdom dan anugerah bintang antarabangsa untuk kualiti 2014 di Geneva, Switzerland. Mengakui akan kehebatan dan ketokohan serta sumbangannya dalam dunia korporat, kerajaan telah melantik beliau sebagai pengurusi Telekom Malaysia Berhad pada 12 Januari 2015. Tidak keterlaluan jika dikatakan ketokohan Tan Sri Datuk Seri Dr. Sulaiman Mahbub sememangnya menepati tamsilan para bijak pandai, iaitu menjadi benteng dusun dan kampung, menjadi pagar teluk dan tanjung, karam di laut jadi pelampung, panas di darat jadi penaung, basah di hilir jadi penudung, patah di hulu jadi penyambung. Kesarjanaan Tan Sri Datuk Seri Dr. Sulaiman dalam bidang ekonomi dan keuangan telah diperakui oleh khalayak akademia. Testimoni keilmuan tokoh bangsa ini terserlah apabila dilantik sebagai Profesor Adjunct di Universiti Awam terkemuka seperti Universiti Melaya, Universiti Islam Antarabangsa, Universiti Utara Malaysia, Universiti Malaysia Terengganu, Universiti Tun Abdul Razak. Beliau juga merupakan pengerusi Universiti Multimedia dan penasihat akademik Fakulti Ekonomi Universiti Kebangsaan Malaysia. Ketokohan dan kesarjanaan beliau menjangkaui ke serata pelosok dunia dan diiktiraf oleh para ilmuwan antarabangsa. Beliau pernah diundang menyampaikan syarahan dalam bidang perancangan pembangunan, dasar fiskal, agihan pendapatan dan penswastaan, antaranya di Jepun, Australia, New Zealand, Ukraine, Indonesia, Pakistan dan Sudan. Menghargai sumbangannya yang begitu besar dalam bidang keilmuan ini, maka beliau telah dianugerahkan Doktor Falsafah Kehormat Pengurusan Ekonomi oleh Universiti Kebangsaan Malaysia pada tahun 2013. Cetusan idea dan coretan pena beliau mengenai topik ekonomi, pembangunan dan keuangan awam sering menemui pembaca menerusi media tempatan. Pada masa ini, beliau merupakan kolumnis kepada akhbar The New Straits Times. Idea dan pemikiran beliau telah dirakamkan dalam pelbagai penerbitan. Buku terbaru beliau yang berjudul Reflections on Malaysian Economic Policies telah diterbitkan pada tahun 2015.
Sebagai penyudah bicara, bijak menyukat sama pepat, bijak mengukur sama panjang, bijak menimbang sama berat, bijak melangkah dalam onak, bijak menepis tuntung keris, bijak berkayuh menongkah arus. The quality of an individual is reflected in the standards they set for themselves. Serve the best wherever you are and do the best anywhere you go. Itulah prinsip pegangan Tan Sri Datuk Sri Dr. Sulaiman yang sering diputurunkan. Kepada pegawai-pegawai muda bagi mewarisi legasi perkhidmatan awam yang gemilang. Mengamati rona perjalanan kerjayanya sebagai strategis, sarjana dan filosofer, beliau merupakan tokoh cendekiawan bangsa yang menjadi kebanggaan negara. Sesungguhnya beliau telah memberi sumbangan yang begitu berharga dalam memastikan landscape ekonomi dan keuangan awam negara terus kukuh dan stabil. Tanpa mengenal lelah dan jemu, beliau komited berkongsi pengetahuan dengan anak bangsa. Kuala Daik, seberang lautan, tempat berkunjung para peniaga, nama baik, jadi sebutan, jadi ingatan, 1000 tahun terkenang juga. Ucap jasa sempurna sudah, Tan Sri Sulaiman, tokoh dirai, fellow intan, nama anugerah, mengenang jasa, kuntuman budi. Maka majlis dengan bangganya menganugerahkan fellow intan tahun 2016 kepada yang berbahagia Tan Sri Datuk Sri Dr. Sulaiman Mahbub. Semoga Allah Subhanahu Wa Taala memberkati penganugerahan ini dan memelihara kesejahteraan Tan Sri sekeluarga. Anugerah yang sungguh berprestij dan bermakna ini akan disampaikan oleh yang berbahagia Tan Sri Dr. Ali Hamzah, Ketua Setiausaha Negara. Sekian, wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.